galak-galak tak up. Yang apa yang buat jalan buat tu lagi ni. Nambah. Hijau kan. Kalau kita report ni. Report ni. Ni yang hantar buat lah. Tapi dah raya cepat yang bawa tu. Dia kan ada berita ni. Dia dah raya. Dah bamba awal-awal ni dah. Ini bang, ini. Saya dah potong nak tu. Ayah tu bang tu. Dan dia tak dia tahu. Oh, cari.
lucu ni. Mana kau? You. Berdua. You dah Tadi Wan. Wan